Mazuin Hamzah merupakan seorang penyanyi, pemuzik dan pelakon yang berasal dari Ipoh, Perak, Malaysia. Beliau juga merupakan salah seorang bekas anggota kumpulan Quinary M yang terdiri daripada adik-beradiknya. Beliau seringkali muncul untuk rancangan Mekar Sejambak terbitan RTM pada sekitar tahun 1980-an. Beliau pernah mendapat liputan media secara meluas melalui perkahwinan dengan pengiran muda Sufri Bolkiah yang berasal dari Brunei. Jika korang masih baru di channel kami, jom ramai tekan subscribe dan like sebagai tanda sokongan. Mereka telah dinikahkan pada 11 Disember 1987. Beliau juga pernah dikenali dengan nama pengiran bini Mazuin Hamzah selepas melangsungkan perkahwinan. Mazuin juga menjadi artis wanita pertama yang diangkat kedudukannya sebagai permaisuri kepada kerabat diraja bagi antara negara paling kaya di dunia. Majlis perkahwinan mereka juga dikatakan kekal sebagai perkahwinan paling gemilang dalam kalangan artis tempatan sehingga ke hari ini. Hasil daripada perkongsian hidup Mazuin Hamzah dengan pengiran Sufri selama 11 tahun telah dikurniakan dengan 3 orang cahaya mata, iaitu seorang putera yang amat mulia, pengiran muda Abdul Khalid. Pasangan ini telah memperoleh cahaya mata pertama yang bernama pengiran anak Ajira Firdausul Bolkiah pada 7 September 1988 dan yang amat mulia pengiran anak Rafiah Amalul Bolkiah pada 23 April 1992. Sekadar info, pengiran Sufri beroleh 10 orang cahaya mata dari 4 isteri. Beliau mempunyai sebuah istana yang lebih mewah dan besar di Jalan Pengiran Babu berhampiran Darul Karamah yang merupakan kediaman rasmi ayahanda dan bonda yang teramat mulia pengiran isteri pengiran anak Sarah. Tetapi telah memilih rumah pertamanya di Brunei yang lebih sederhana sebagai kediaman beliau. Hubungan Mazuin dengan kerabat diraja Brunei masih lagi baik, terutamanya dengan kebawahdulian Mahamulia Raja Isteri yang begitu akrab dan senang dengan beliau.